Jadi maknanya kenal Allah ni dua macam. Yang pertama, mengenal Allah secara ijmal, ringkas. Apa tu Allah? Kalau orang tanya kita, Allah tu apa? Allah tu Tuhan. Tuhan macam mana? Tuhan apa tu? Jawab macam ni. Allah ialah zat yang wajibal wujud. Ingat ni, kalau catat-catat, tak ada dalam ni. Zat yang wajibal wujud, yang bersifat dengan segala sifat kesempurnaan yang tidak terhingga banyak, lagi maha suci daripada segala sifat kekurangan. Titik. Boleh ikut tu? Saya ulang balik. Kalau orang tanya kita, Allah tu siapa? Jawab dengan jelas. Allah ialah zat yang wajibal wujud. Wajib wujud. Bukan jaizal wujud. Mesti wujud. Sambung. Yang bersifat dengan segala sifat kesempurnaan. Yang berapa banyak? Tidak terhingga banyaknya. Maha suci daripada segala sifat kekurangan. Sekurang-kurangnya itulah jawapan tuan-tuan. Kalau itu pun tak boleh jawab, walaupun dah umur 40-50, dianggap tak kenal Tuhan. Saya semayang ustaz, saya dah naik haji dah. Tuhan siapa? Allah atau apa? Allah. Allah Tuhan lah. Yelah Tuhan macam mana? Tuhan. Tuhan kita sendiri kita tak kenal. Sebab tu penting nombor satu. Point nombor satu. Kalau nak dalam lagi, sambung lagi. Dia bersifat terkaya dari segala sesuatu. Segala sesuatu berkendak kepadanya. Itu sempurna lah. 10 poin. Itu 6 ni. Habis.